你在太阳底下长得特别的好看。
Hello? Dan, 你这趟下来 KL 就是拍戏, 然后... 就是咯, 你知道, 你就知道的。 知道, 真的知道。 可是我在KL的时候, 我会想海边吗? 你的家靠近海边啊? 我家不靠近, 15分钟这样咯。 哎,靠近啊, 15分钟。 不远啊。 可是以家乡的, 家乡的距离来讲, 算远的啦, 靠近是1km。 靠近是隔壁。 靠近是隔壁。 靠近就像我跟你这样子。 Oh my god! Okay. 很大的海边，就是隔壁那种啊，很多海边啊，我们是懂海岸吗？好啊，我 bring 我过去啊。然后过后你来我的家乡好吗？这是要见家长的概念吗？不是要见家长，是谈聘金的意思。可以啊，我都给你，你来太平。 好吧，不能好先。为什么？得不得空？讲好就一定会得空我的。是。因为我们会去做嘛。我们去plan。这样好，OK啦，你明天见啦。My god，明天见，是咯，忘记了，差点。对啊，明天见。OK，拜拜。拜拜。 你只是回来观看的。 三个月了，你最近在忙什么啊？做都不回信息的。我忙着讲电话。我辞职了哎，公司那边。 待不下去。哦。那几只猫怎样啊？我把它们送给人了咯。小猫太粘人了，很烦，我不喜欢。 这么你辞掉工作，现在经济这样不景气，这个时代有什么比钱更重要的？才几个月不见，你真的变了很多。还记得你在去 KL 前一晚抱着我的猫大哭，说什么？ 你们的回忆可以让人起死回生。才几个月不见，你连一点改变都没有学会，还是一样笨。你这样想 KL， 回来广东这么啊？ 我起初是在等一个人，谈小智的。 一个月的30天里面，他穿的40天的白衣。我最近看东西有点不清楚，记忆也不好，我都不记得他长什么样子了，只是记得他那个有点黄黄的白衣。 原来你爱上了别人，这果然是恋爱的季节。既然我家的猫也爱上了对面家的狗，我不清楚这样算不算爱。他对我很好，很关心我咯。可是我要的不是关心。 他是广大人，他是太平人，还是做独立电影的，在 KL 做工。我们每天都讲电话，他还讲，你想要来这里看我广大的家。
你们讲认识哦？有一天我走在路上，看不清楚，他就跑过来撞我。我看他这样用心计划，我不是把电话号码留给他了？谢啦，你还记得你在离开之前你跟我讲过什么吗？你讲这里只属于我和你，还有我家的猫。但是现在你把这个人引过来，跟我的猫又在热恋期，这样你和我这个无业游民怎么办？菊花不用浇水吗？我来关单。原来关心的不是我，是公司的菊，一点也没变。要扯哪话题？到底来什么话？我来买咸鱼。我妈妈讲关单咸鱼比太平山。是不是忘记一天喝过八杯水？我不需要你关心。小妹，小妹，可以问你一下吗？那个，想问你，刀子，哎，锯子还是这种铁会比较好用？你要买什么的？杀人的。好几高啊？大概跟我一样啊，高我一点了、啊。你要擦掉还是不要擦掉呢？要不要插电呢？这个，如果杀了他，他附近又没有电源，我拖拿去，又不得有没有 extension 哦，又浪费人家的电。用的啊，比较方便。这个多少钱啊？40块。这种刀要40块？小弟，有一些算不用钱的。可是我只有20块，可以卖20块吗？这个？20块足够买这个。女人也太复杂了吧，一时一时的。天啊，为什么男人注定要爱上女人？这也太痛苦了吧。可能他们会爱我，可能我死了
他们才会爱我。哇，世界也太小了吧。他叫伊莎拉奇，是我这生人最好的朋友，我们常常聚在一起拍短片，然后他是一名同性恋，之前他还跟我告白过，但是我拒绝了他。拜托，我才不是同性恋好吗？我记得有一天 Isyraqi 他好像得了忧郁症，然后他就回家乡了。自从那天起后，我们就没有再见过面了。 Isyraqi 邀请我去他家过夜，这将会是我们分离这么久后再一次的聚会。Amboi Jacky, sudah pandai bawa kereta. Ayah, hidup kanak-kanak berjaya, mesti ada improvement. Let's go! 我其实并不是很会驾车，所以我刚才发生了车祸。之后我们决定走路回家。在回家的路途中，我告诉了 Isyraqi 关于我先和小绿的事情。Itu ciptaan Tuhan. Ya. Sebelum bercinta dengan manusia, kita perlulah bercinta dengan Tuhan. Maksud awak? Jika kita sayangkan Tuhan sepenuh hati kita, Tuhan akan kembali sayangkan kita, dan kasih sayangnya itu dia turunkan kepada setiap makhluk. Senlan Xiao Rui Zuka Ge. Ya, Tuhan berkuasa mengubah setiap hati manusia. Isyraqi 是一个非常好的男生，他很照顾我，也非常的包容我。不管发生什么事情，他都依然爱着我。为什么我从来都没有发现他对我的好呢？主啊，请赦免我的罪。如果说我的爱情注定要这样开始的话，我希望主可以祝福我和伊莎幸福到死为止。主啊，请祝福我们，祝福我们。 Jacky，saya nak buat satu confession. Okey, saya sedia mendengar.
My crush. Kathleen. Isyraqi 现在变直了。Ini kisah cinta saya kepada Kathleen. Suatu hari, dia ada buat sendiri kuih dan dia pun bagilah kuih itu pada kawan-kawan dia untuk rasa. Saya pun curi-curi ambil kuih itu dan rasalah, entah, tak sedap pun. Tapi, saya tetap habiskan kuih itu. Sebab bagi saya, kuih yang tak sedap tu adalah kelemahan dia. Saya cuba habiskan untuk buktikan saya terima segala kelemahan dia. You are so nice, Isyraqi. Tapi saya tak tahulah kalau Kate itu boleh cintakan saya sebab ramai kata saya ni macam psychopath. Jacky, awak boleh tolong wakilkan saya? Tolong jaga dia. Kenapa awak cakap macam tu? Lepas ni, saya nak pergi jumpa Tuhan.可怜的 Kathleen， 她刚刚失去了一位非常善良的未来男朋友。可怜的我，我再也没有好朋友了。Saya pasti akan rindukan kehidupan dunia ini。猪啊，你是不是讨厌我们？还是你不够爱我们？猪，猪啊！我只要你爱我们。Excuse. Are you Kathleen? Yes. Jacky? Yeah, I'm Jacky. Sorry, I didn't recognize you. It's okay. Do you want to sit down? Can you speak Chinese? Can. 可是不是很好。那个Isyraqi叫我拿这个给你，他讲是你的生日礼物，你的电话我是在里面拿到的。谢谢你。对不起。You know, I've never actually spoken to Isyraqi before.
but every time he always manages to bring me my birthday present without meeting me in person. I guess this year it's through you. 不是啦，因为他怕你讲他是变态嘛。 我有。 他还有说什么东西吗？他叫我照顾你。不用了。 It's just you don't seem like the type that take care of people. I think I should leave her. 等一下，以后我想念Isyraqi的时候啊。 可以打电话给你吗？还是写信给你 ？I guess so. If you need to. 哎，那个 ，Thank you 哎，你想一下，可以说也是打电话给我，不用紧啊。 Okay. 拜拜。 Bye. Can I tell you a story? The first time I met Isyraqi, we were at a party. I brought donuts to share with my friends, but he ate all of them. I really think he was creep. But later that night, I saw him dancing by himself. The way he was dancing, it was so strange. I couldn't take my eyes off him the entire night. We never speak to each other, but I think I fell in love with him after I saw him dancing. Like, love at first sight. But that was a very long time ago. I was a different person. I'm trying to do it. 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 I'm trying to do it.
还是找不到你。我要你啊，我需要你啊。在现实中啊，我觉得很空虚。我不懂为什么每次我以为我找到了你，就会有事情发生。每个人都拒绝我。爱你，我一定很快可以找到是你的。有人拍照哎，我们要结婚了哎！一下，阿沃斯格朗苏拉加里 photographer 给大哥。啊呀？嗯，我哥是。你们怎么了？杨一丁，阿沃的准备多好了，我哥。Entahlah. Saya sesat jalan ni. Saya tak tahu saya pergi ke mana sekarang. Sunyilah dekat sini. Awaklah lama dekat mimpi saya ke? Tak juga. Baru hari ni. Nanti mungkin saya akan balik. Tak apalah. Awak nak tinggal berapa lama pun boleh. Minum. Ini kekasih saya. Kita sudah bersama lebih daripada satu bulan. Okey. So awak dan dia pernah jumpa dalam realiti? Taklah. Tak jumpa lagi. Tapi saya boleh feel dia dekat sana. Saya hanya perlu pergi mencari dia. Isha, awak tahu ke? Sebenarnya Kathleen suka awak. Semalam tau, dia call saya sebelum saya tidur. Ya. Yeah. Saya didengar. Saya dekat sebelah awak lah waktu tu. Jacky. Saya rasa saya dah buat silap lah. Saya tak patut boleh jalan ni. Dan saya tak boleh patah balik dah. Saya tak tahu kalau awak boleh tolong saya ke. Isyraqi, awak kan kawan baik saya. Kalau awak minta tolong, saya mesti tolong. Tamatkan riwayat Kathleen. Awak kena bunuh dia. Awak faham tak? Saya kat sini sunyi. Saya perlukan teman, saya perlukan dia. Saya betul-betul rindukan dia. Awak kena tolong saya.
是我朋友送的。 其实昨天晚上我也是有发梦，我梦到一个女人。你有喜欢的人吗？我喜欢很多人，只要他们爱我，我就爱他们。 Jacky, 过来。 你喜欢吗？我拉开窗帘，不需要点阳光。是不是要拍过？乖。 你到底知道什么是爱吗？你还要我做什么来证明？ 心里面的你根本不像你，那根本不是你 ，Jacky。我不想再这样了。
好。那你所做的一切都毫无意义。你穷尽一生寻找爱，你就想这样结束？去房间一，我带你去一个地方。应该还记得，我们平时是想玩这个游戏的。你一开始会牵住你的手，然后慢慢的把它放开，留你一个人在这里跑回去。我不要，我不要再玩这种游戏了。记得，就这样子，你才可以继续做这部电影。当初都是为了我OK OK， 玩咯。
搬到了耶，肚子饿吗？你在太阳底下长得特别的好看。不要傻了，要不要吃 KFC？